kawasan-kawasan dah apa draft itu positif sebab dia buat kan. Hmm. Jadi kita banyak kawasan ajian lah. Ajian dengan apa ataupun yang tak jauh sangat lah. Jadi masuk masjid, kemudian cari nama-nama ke mana. Jangan kita mayang kat hidung-hidung tiang yang tak nampak, yang jauh-jauh. Kalau dah tak boleh masuk, tak boleh buat apa-apa lah. Sekarang kalau lagi satu jam nak masuk waktu, polis dah tahan tak boleh masuk masjid. Dia memang tak hormat orang tua mah. Dia tak ada kata orang tua kesian.
renak kira daripada mana? Daripada Hajarat Aswad. Bila kita betul-betul sampai Hajarat Aswad, bismillah, Allahu Akbar wa lillahi hamd. Betul kan? Saya terang dulu. Saya tak terang, saya nak tengok perempuan buat sendiri. Ha? Kemudian kita pucuk ini sini, pucuk tangan. Ha? Kemudian kita ada dalam buku, ada buku doa. Kalau siapa yang tak pandai baca bahasa Arab, bacalah bahasa Melayu, tak apa. Ada terjemahannya kan? Ha, baca terjemahannya. Kalau tak boleh juga, kadang-kadang orang banyak dia tak nampak. Ha, tak nampak kan? Umar dah mengaku ha lah. Tak nampak. Tak nampak kan? Bila tak nampak, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Yang ni makam Ibrahim. Tapi perempuan jangan bayang macam ni, bukan macam ni lah, cantik. Ha, tinggi, cermin. Makam Nabi Ibrahim bukan kubur ke? Yang ni tempat Nabi Ibrahim alaihi salam berdiri bina Kaabah. Tinggi tak apa? Tinggi tak apa? Tempat Nabi Allah Ibrahim berdiri. Ada tapak kaki dan berdiri bina Kaabah. Yang ni panggil makam Ibrahim. Makam Ibrahim. Makam Ibrahim ni puan-puan, dengar betul-betul. Sini puan-puan. Kalau terpesan pun tak puan-puan. Ikutlah kan. Ataupun nak lalu sini pun boleh. Nak lalu sini pun boleh, tak masalah. Ha, ini kena jaga. Ya, ini Hijr Ismail. Sekejap lagi puan-puan bila batik baru nampak dia Hijr Ismail. Hijr Ismail ni tak boleh pegang. Langsung tak boleh pegang sendiri, tak boleh pegang. Sendiri macam ada belakang nanti. Dia sendiri batal tawaf. Batal tawaf tu, itu tak batal. Tawaf tu batal. Tapi, tak pilih tu. Baju tak masalah. Ha, tapi dia tak boleh sendiri dengan sana. Tak boleh pun tak boleh juga. Tak boleh pun tak boleh rapat lah. Ha, tak boleh tak boleh rapat. Jadi, dia Ismail tak boleh pegang. Atas tu pun tak boleh pegang. Tepi dia tak boleh pegang. Masuk dia pun tak boleh. Sebab dia kawasan tak. Kau mati lah kat kawasan tak. Jadi awak menghubungi awak ni. Yang ni panggil kelapa tak apa lah. Yang ni dipanggil sasrawan. Kita skirt lah kita panggil kan. Semua ni tak boleh pegang. Ha, semua ni tak boleh pegang. Kalau nak juga ni, selepas kau. Tapi tak ada apa sesuatu yang pahala. Apa-apa ni tak ada. Oh, jangan pula dah sakit kepala, dah sapu-sapu. Sapu-sapu. Oh, tak ada, tak ada. Saya macam apa. Dia jadi, dia sini. Tak, sampai ke sini, ni tinggi lah. Tinggi, tinggi. Dia ni Hajar al-Aswad. Besar Hajar al-Aswad dia. Tapi tengah tawaf tak boleh pucuk. Ha? Awak tak pucuk. Selepas tawaf kalau nak pucuk ada ruang lah. Nak pucuk boleh selepas tawaf. Tapi tak ada apa lah. Bila sampai sini, tadi saya kata istilah Bismillahirrahmanirrahim. Tadi kami dah kali kedua kan ni. Tadi dah pusing satu. Ini masuk yang ini dipanggil pintu Kaabah. Yang kuning. Saya ni perempuan kalau masih nampak lah. Yang ini panggil pintu Kaabah. Mana kata Multazam? Sini Multazam. Banyak orang tak tahu dia kata yang ini Multazam. Bukan ini Multazam. Bukan yang kuning, bukan pintu. Yang ini pintu Kaabah. Bagi Syaibah yang pegang kunci Kaabah. Kunci Kaabah ni bukan semua orang Arab ni pegang. Ada keturunan dia yang pegang daripada keturunan Nabi. Kunci Kaabah. Yang ini Multazam. Dikeliling Baitullah ni mana mana tempat pun boleh doa. Doa yang kabur pun Multazam. Selepas dah tawaf 7 kali, kita pergi belakang mana tengok Multazam. Ha, sembahyang sunat 2 rakaat. Semayang sunat 2 rakaat. Sunat apa nak semayang? Sunat tawaf.
usali sunat tawaf rakaataini lillahi ta'ala. Usali sunat tawaf rakaataini lillahi ta'ala. Tengok sebetul, jauh pun tak faham. Jangan dekat-dekat ni. Orang nak tawaf. Haa, orang nak tawaf tak boleh. Jangan tunjuk kepada orang-orang. Jauh sana lah. Terus ikut. Supaya sunat tawaf rakaat. Kemudian nak doa apa semua. Di sini, pan mutazam. Kita sini, hari ini tak buat panjang. Apa pun kemat. Nanti dekat sana kita nampak kan. Yang ini panggil sudut Hajarul Aswad. Sini ha, tengok penjuru. Sudut ataupun penjuru dia panggil Hajarul Aswad. Bila kita bersih-bersih ni, Iraq ke sana, Syamni Yamani. Bila sampai Yamani, pukul Yamani kita kata sudut ataupun penjuru Yamani. Sini lah, sebelum sampai Hajarul Aswad, sampai Yamani. Yamani nak buat apa? Haa, Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kucuk. Tangan tak kucuk. Beza Hajarul Aswad dengan Yamani. Banyak orang tak tahu, perempuan tolong jangan ikut orang dekat sana. Banyak orang tak tahu, dia tengok orang tak kucuk. Rukun yang mandi tak kucuk. Ini dah kucuk dalam belakang. Jadi bila kita sampai sini, Bismillahirrahmanirrahim. Angkat tangan. Baca apa? Rabbana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jalanlah. Wa qina azaban nar wa adkhilna jannat ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Doa boleh sama orang tadi tak boleh kan. Bila sampai rupa Yamani, sampai sini rupa Yamani, kita dah kata Bismillahirrahmanirrahim. Doa ni kita minta doa bagi Rabbana atina bagilah kami kebaikan dunia akhirat. Betul tak? Wa adkhilna, kita minta Tuhan masukkan kita jannah, dalam syurga. Dengan siapa nak kata ma'al abro, bukanlah bersama dengan orang yang buat kebajikan. Sebab semua orang yang buat kebajikan masuk abro. Dinamakan abro, masuk syurga. Bukan masuk abro, masuk syurga. Orang tu dipanggil orang abro. Macam ni duduk semua ni, abrar lah. Betul tak? Dia ada dua golongan, satu fujar, satu abrar. Innal abrar la fi na'im. Semua orang yang buat kebajikan dia akan masuk syurga na'im. Wa innal fujar la fi jahim. Orang yang buat kejahatan akan masuk ke dalam jahim. Tahu apa dia jahim? Neraka. Dia lepas baik Allah pun boleh buat kejahatan. Tolong orang. Saudara saya tahu betul-betul puas hati hari ni. Puas hati nak puas hati. Saya kepok orang. Dia tahu dia tolak orang. Mana ada puas hati? Dosa tak? Ha. Tak boleh. Orang tolak kita pun tak apa. Tak apa. Semua orang pergi situ nak buat kebajikan. Dia tolak pun bukan saja. Dia pun orang yang tolak dia, dia pun tertolak kita. Betul tak? Jangan ingat. Jangan hati kita dengan dia. Ih, orang apa ni? Tolak orang. Orang apa ni? Tak. Tak sengaja. Kita selalu ingat orang tu buat dengan tak. Hati kita selalu baik sangka. Jangan ada buruk sangka. Boleh eh? Kita nak mula, saya nak panggil yang mana nak pergi dua hari bulan ni saja. Hak lain yang ramai sini pasal apa tak? Mereka ni ada yang tak pernah pergi. Dan kita nak check tengok tawaf. Saya kalau siapa pergi dengan saya, saya buat praktikal semua. Khusus pun bukan saya bagi taklimat. Saya dah buat berapa kali khusus daripada lepas raya. Ada kita buat kan? Khusus umrah sahaja bukan haji. Dia kata kami pun tak ada pergi khusus. Kami pun taklimat yang pergi khusus. Kita bagi kan? Daripada lepas raya khusus. Hari ni penutup dah. Sebab kita pergi masa seminggu eh. Minggu depan. Jadi saya minta lah. Saya ada 45 orang. Laki-laki ada
11 Mei dah 11 10 dia seorang tak mai lagi ada Tahir lagi dua orang dah ada ni orang ada 8 dia sudah punya sidang ni sudah ada sempat dia kena apa tapi dia mak dia tak boleh bawa dia tau sampai tok dia ada kalau tok dia tak ada dia tak boleh pergi dia bawa umur. Sekarang Saudi tak bagi langsung. Saudi tak bagi. Kalau dia pergi pasal apa tau? Pasal tok dia ada. Tok betul dia ada. Kan? Kalau nak harap mak dia bawa, memang visa tak dapat. Nampak dia kecil dia pergi. Kita pun tak boleh pergi. Kita mana kita? Kita pun tak boleh pergi. Kalau bapak, abang tak pergi. Abang Mat minta duit tip tak mereka. Bapak sendiri boleh. Bapak ni pak nakan pun sebelah bapak boleh. Sebelah mak tak boleh. Ini ni visa dah kuat kuasa dulu siapa pun tak apa pi. Tak kisah tak ni pi pun tak apa ni. Saudi buat undang-undang. Kita minta Malaysia tau. Saudi buat. Lagi tak cukup umur 45 betul-betul perempuan laki-laki 18 tak ada mahram betul tak boleh pi. Lepas 45, macam Ita belum 45 kan? Cukup lah. Cukup okey lah, settle lah. Apa kalau tak ni, tu anak Ita bawa Mamat. Bawa bapak Ita. Kalau bapak Ita tak pergi, Ita tak boleh bawa dia bawa. Ni undang-undang. Anak lelaki 18. Lelaki 18 saja. Jadi kena faham lah undang-undang. Dia kata tak cukup, tak apalah tak cukup 10 hari. Baru ni sama saya lagi 10 hari tapi dengan kita lah dengan package lain. Dia ingat tak apa lagi 10 hari ke seminggu ke tak cukup. Dia punya tarikh lahir dia tak sampai. Sampai immigration. Panggil mana dia tanya mana ketua hampa mana. Pen Rois. Dia punya mana ketua dia. Panggil ketua dia. Hantar balik. Tak cukup. Senang kena beli tiket kau hantar balik. Bukan boleh pakai tiket yang booking tu. Dia pakai. Ketua dia kena beli tiket hantar balik. Sekolah dia tak cukup. Senang, kena hantar balik kan? Tak boleh masuk Makkah. Jadi check, tapi kita dah check dah semua. Yang kita saya dua orang lah, tapi tak apa kita buat pasport baru, kita insyaAllah lah. Buat baru pergi, tak boleh pergi lagi. Baik boleh lah, kita nak panggil yang nak pergi ni, nak minta tengok tawaf. Kalau rasa yang dah pernah pergi, dia tak mau tawaf, tak apa lah. Bagi yang tak pernah pergi tu nak tengok cara dia tawaf tu macam mana. Kalau saya lagi ingat lah, kalau tawaf, kita jaga kita punya apa ni? Bau. Bau ni selalu ada belah sini. Sambil kita baca, okey, nak lari sini pun boleh, nak lari belakang pun boleh. Tapi bau ni ada apa? Belah kapak. Tak boleh pula. Jalan-jalan. Alamak. Mana dia pun? Pusing tak ni? Pusing tak? Sini dah bau ni dah pergi sana. Macam mana nak buat? Dia cari jalan saja anak dia tak ada ke, kawan tak ada ke apa. Dia pusing lagu ni. Habis dia main belakang. Tak batal lagi. Dia unduk sikit belakang. Dia unduk pun tak boleh pusing macam ni tak boleh juga. Dia sikit lah. Ini tak hormat. Macam orang nak ambil pingat lah raktai kan. Pergi raktai dulu. Macam mana dia buat raktai? Dia kena unduk sikit nak balik tak boleh pergi keluar kat tutup pusing tak boleh. Jadi, awal dia macam ni. Sentiasa berada di luar sini, baca doa, tengok takpa. Bukan tengok merata, jangan sembang, jangan guna telefon. Sekarang ni, Imam Masjid Nabawi Ismail Masjid dalam khutbah dia cakap. Dia baca dalam khutbah dia marah. Dia kata, tengah imam dia baca khutbah, duk tekan kain pun duk antak Malaysia ni semua duk kan. Imam kata lawa. Imam kau terbawa bahasa Arab. Dia Melayu dia tak tahu. Lepas tu dia boring lah. Mata tekan. Puan-puan kalau boleh tak ada mustahak tak payahlah bawa tadi masjid. Kalau rasa mustahak sangat jangan kita pergi buat ibadat kita dipanggil lawa. Dia sentiasa duduk dalam masjid pun bukan. Dia kata dia baca Quran. Tapi bawa ni mufti pun bagi tahu baca Quran dalam telefon tu tak samalah dengan tengok mashab.
tengok WhatsApp, dia kena tengok WhatsApp Al-Quran. Dia baca dalam telefon baru ni dalam dah lepas multi-multi dan muzakarah. Jadi tahu dalam TV baru ni. Apa dia baca dalam telefon baca Quran. Tapi dia kata pahala tak sama dengan pegang Quran masa Quran. Banyak dalam masjid dan Quran. Apa lagi kalau bawa daripada sini ada dekat rumah Quran beg ke apa ke, kita ada beg galas tu masuk aja Quran tapi tanda. Kalau nak tawaf pegang Quran, ke mana boleh? Baca Quran boleh, tawaf baca Quran. Tapi yang sedang depan Baitullah, Bapak satu saya bagi tahu, tadi saya kata sembahyang depan ni kan. Mutazam, mana-mana pun boleh. Mana-mana pun boleh, keliling Kaabah boleh. Semua sembahyang mengadap Kaabah. Jangan tanya pula imam duduk tak mana. Kadang-kadang soalan yang susah kita pun tak boleh jawab. Kita pun tak nampak imam duduk tak mana. Orang dah beribu-ribu. Apa yang kita tahu imam duduk tak mana? Kita tengok ada tak apa? Orang ni semayang mengadap sini. Orang tanah mengadap sana. Orang tanah mengadap sana. Bini mengadap sini. Semua nak mengadap tak apa. Semua nak mengadap tak apa. Kemudian perempuan dengar betul-betul. Doa betul-betul. Ingat daripada hati apa nak doa yang baik-baik. Kita doa. Kalau salah doa, akibat dia terima. Kadang-kadang dia terima kat sana, kadang-kadang dia balik terima, kadang-kadang lepas 10 tahun dia terima. Apa? Check balik, dia doa tak boleh. Kita ada jemaah yang balik Mekah tak sampai berapa hari balik, telefon Tahu Haji. Tahu Haji yang tak menaik saya. Dia bagi nombor saya, dia kata, ustazah nak tanya ni, Tahu Haji bagi nombor ni, so tanya ustazah. Dia balik Mekah, dia tak boleh. Tak boleh kerja. Pergi kerja, tak tahu buat kerja. Orang pun kerja. Pergi kerja, tak tahu buat kerja, orang pun kerja. Lepas tu, tak makan, tak lalu langsung, tak boleh makan. Tidur tak. Balik berapa hari, turun 8 kilo. Sampai letih dah, dia main. Dia duduk di sini, dekat Sungai Ara. Dia ada dekat sini, sudahlah. Dia ada pun, tak boleh juga. Dia tanya duduk mana, dia jalan telefon, dia kata, ustazah saya ada masalah. Jadi saya kata, payah nak kata, nak terang dalam telefon, duduk mana? Dia duduk Sengara, mai jumpa saya. Dia mai di rumah, jumpa saya dengan suami dia. Saya tanya suami dia, Haji macam mana? Saya tak ada apa, saya biasa. Dia bermasalah. Masalah. Bila dia masalah, saya tanya satu saja. Dekat Makkah ada doa apa-apa tak? Ini penting doa. Dekat Makkah ada doa apa-apa tak? Macam mana? Ustazah maksud apa? Alah, dah dasar semayang depan Baitullah ada ni. Ada tak depan Baitullah ni doa-doa apa? Apa-apalah doa-doa yang ni. Dia fikir-fikir, dia kata, adalah saya doa supaya tukarlah saya ni daripada yang biasa kepada yang macam mana? Lain dah. Dia minta tukar. Dia minta jaga. Saya beritahu perempuan ni bukan seronok cerita. Tapi perempuan tak ingat macam mana-mana ni. Jadi, dia kata suruh Allah. Depan itu lah. Dia suruh Allah tukar dia. Dulu dia pergi kerja, dia boleh buat kerja. Sekarang tak boleh buat kerja. Tukarlah. Tukar. Dulu dia boleh makan. Sekarang dia tak boleh makan. Dulu dia boleh tidur. Sekarang dia tak boleh tidur. Tukarlah. Doa dia kabul tak? Saya kata doa Tuhan kabul. Dia terkejut. Sekarang doa Tuhan kabul dah. Habis apa nama? Nak buat apa? Doa Tuhan kabul dah. Balik-balik Tuhan tukar. Sebab tu saya bagi ingat, perempuan nak doa depan Baitullah, jaga doa. Walaupun tak berkenan kat orang tukar apa pun, kalau perempuan doa, dapat. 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 Kita ada. Baru ni pun ada jemaah yang jadi. Ada jemaah jadi. Saya senang saya tanya dia. Ada doa apa-apa dah tak kenal. Boleh tanya dia kalau tak sedar, dia jumpa. Satu orang 12 tahun balik, dia terduduk tak seronok dekat sini. Tak duduk tak seronok. Macam lemah lah, macam tak selesa lah, macam tak ni lah. Dia tak lama dia mengadu kat anak dia, nak laki-laki dia. Dia kata mak ni tak seronok lah. Ada buat silap sikit dekat Mekah lah. Ni ada silap dekat Mekah. Apa? Panggil. Apa dia pergi Tahu Haji dan jom mak. Dia orang main lepas juga.
tabung perlis. Dia pergi tabung haji. Bila dia pergi tabung haji, tabung haji dia kan dia ambil nombor telefon ni, saya kan salah. Dia telefon lah saya. Sebab Penang ni saya seorang je boleh jawab. Alhamdulillah lah, risau dia dengan muzakarah kan. Kemudian dia telefon saya, dia kata dia ada masalah benda-benda. Saya kata mai jumpa saya. Masa tu dia majak majik dia kan. Saya kata hari ni mai jumpa saya dekat masjid. Dia mai lah mak dia dengan mak mai. Saya tanya-tanya dia dah pergi Mekah 12 tahun. Dia pergi Mekah dah 12 haji. Dia pergi haji dah 12 tahun. Tahun dah pergi haji dia cek-cek kereta. Saya kata oh 12 tahun macam tu saya kena sana lah. Tapi saya tidak haji 12 tahun lah. Lepas tu sejak 12 tahun tu balik tak senang dulu. Sekarang main buat tak senang dulu kan. Dia macam apa bermasalah tak senang dulu. Kemudian saya kata ada apa buat apa kan. Dekat sana macam mana dekat sana. Dia kata tawa semua betul ke apa-apa rumah. Dia kata ada satu hari saya tawaf haji saya tengah-tengah tawaf hidung saya keluar darah. Tak banyak yang keluar darah hidung. Tebak hidung keluar darah habis terlekung semua banyak kena darah. Dia pun duk tawaf juga. Suami dia tawaf jom. Tawaf suami dia. Tak bagi keluar. Dia sepatutnya keluar basuh terlekung tu. Langsung main sambung tawaf. Tak ada masalah. Ni tawaf haji. Tak, dia terus tawaf juga. Dia tawaf terus buat suami dia tak berhenti. Dia sa'i. Dah gunting dekat Mina. Dah gunting lah. Dia sa'i terus. Balik tu saya kata lepas tu ada tawaf lagi. Ada buat umrah tak saya tanya. Soalannya. Ada buat umrah. Jawablah sebab saya sampai pertama saya kena balik cepat takkan buat umrah. Tetap saya nak jawab. Jawapan saya tahu. Tapi dia tak boleh jawab. Dia tak boleh pengsan. Saya pula kena jawab. Kalau dia mati lagi saya kena jawab. Jawapan saya tahu. Saya telefon kawan saya Ustaz Rosli. Ustaz, ada masalah ni sendiri. Ustaz Rosli, saya kata Ustaz. Dia pun dengar. Kita bagi telefon kat Jumaat tu dia nak cakap. Ustaz cakap. Ustazah, saya pun tak boleh settle. Ustazah kena cari Datuk Mufti ya. Tanya Datuk Mufti lagi. Pasal darah keluar kalau sikit kita dimaafkan lah. Macam kita kata ada jerawat kan. Kita salah siapa-siapa Allah tengok darah. Tak apa dimaafkan lah. Tapi darah dalam telefon ni banyak. Sampai hari ni Mufti pun tak jawab lagi. Apa jawapan dia? Tak ada haji. Dia juga tak ada haji. Pi haji tapi tak ada haji. Pasal apa? Tawaf tu tawaf rukun. Puan-puan jaga. Bila buat umrah, tawaf rukun. Umrah tu tawaf rukun. Bila tawaf rukun, dan tadi kan saya kata dalam ihram, kita tahu ada bawa budak, dalam ihram, semua orang dalam ihram, tawaf rukun. Tawaf rukun tu jaga baik-baik. Tentu sikit lah, ni tak apa. Tak boleh. Tak boleh kukut lah, tawaf-tawaf. Sikit lah angin. Tak kuat pun, siapa pun tak tahu. Kita sendiri yang tahu. Batal. Tak apa. Bukan batal semua tawaf tu. Tak. Tengok tak mana keluar. Sini keluar. Tak apa. Sini keluar. Tak apa. Keluar. Berapa dah buat? 3. Keluar. Biar ambil wuduk, mai sambung. Boleh? Settle. Betul tak? Keluar. Biar habak kawan saya nak keluar set wuduk. Bukan nak pergi bilik ayam. Pergi tepi-tepi tu ada zam-zam sikit. Ambil yang wajib saja. Mai sambung sini belakang sikit. Tadi keluar situ sambung sikit belakang. 3 tadi sambung. Habis. Tapi kalau keluar balik dalam ihram. Tadi kalau orang tadi itu lepas tu dia buat umrah. Saya tanya tak buat umrah dah? Dia tak buat. Kalau dia buat umrah, umrah tu tolak pergi haji settle. Tapi dia tak buat. Bermakna dia tak ada haji. Habak kat dia, tak ada haji dia terkejut tak? Tak senang-senang nak pergi haji. Nak pergi tabung haji kata hari tu saya buat rebatan tak ada haji ni. Saya nak pergi haji. Ha sudah. Tak dengar dia. Dulu orang nak pergi haji dia pun nak sangat. Saya ni nazar. Ha tak apa lah bila nazar kan dulu. Dan ni apa kata nazar ke apa kan dia tak terima. Apa suruh nazar? Kota-kota macam ni susah. Tak boleh. Tak terima. Jadi puan-puan tawaf dalam rukun. Kita panggil tawaf rukun.
tawaf haji, tawaf umrah. Tawaf sunat tak apa. Tawaf. Ha, batal tu. Tak larat dah, tak apa. Tak apa, tak ada masalah. Kalau saya ni nak main sambung pun bagus lagi. Kalau saya ambil untuk sambung lagi baguslah. Kalau tak ada pun tak ada masalah. Tapi tawaf yang dalam umrah terikat dengan nawaitul umrah tawaf ahram tu bihalillahi ta'ala. Ikat dah betul-betul. Betul-betul dah terikat. Bila terikat, nak buka dia bukan senang. Kena buat betul-betul sampai habis. Kalau dia batal, beritahu kawan. Saya batal, kawan kata mas, saya teman. Tak apa, sama-sama keluar orang. Tak apalah batal, ha, kawan ni kena apa orang kata, merasa kan. Kalau dia takut, dia takut, dia tak pernah pergi, dia takut tak mahal. Kecil mana ni? 100 ribu pahala. Tak mau ke 100 ribu? Awak ni pegangkanan. Main. Tahu dah, saya pergi cakap sikit. Biar tak orang cakap, biar pula. Biar kan? Saya pergi kata, jom. Pergi tanya tu, pergi domen. 100 ribu sekarang. Mau tak mau? Mau, nak. Apa tak mau nak dapat 100 ribu? Bukan semayang satu-satu segala kebaikan yang kita buat di Tanah Suci Mekah. Jadi kita nak mula tawaf, kemudian nak pos, nak tengok betul-betul lah. Kita tak tuntut di sini sa'i, tawaf rukun dan niat tawaf sa'i. Panjang dari sini pergi balik tu, bisa tu apa tu? Patah balik, lagi patah balik. Tunjukkan. Dari sini balai tulis lah, balai tulis tanya tu. Boleh kurang lah. Boleh berhenti kalau baiknya, tapi kena ingat kan, nama itu pawang-pawang berkulat. Sama'a aswar. Tawang pun sunat pula niat. Kalau tak niat boleh, sebab kita dah niat ihram. Mesti tawang. Kalau dah niat ihram, mesti tawang. Tak boleh balik macam tu. Saya dah niat ihram tu tak larat lah nak tawaf ni. Tak tawaf lah, tak pakai, tak jadi. Dia tak boleh tak cik, tak boleh tak jadi kan. Tanya hang niat dah. Niat dah tapi hang tak larat lah rasa nak pergi niat tak jadi kan. Tak boleh, dia terikat dengan bila dia sebut nawaitul umrah tawaf haram tu bihalillahi ta'ala. Dia dah terikat dengan dia umrah. Dia mesti macam mana nak pergi kaki sakit ni. Yang tu tak boleh, yang ni tak boleh. Demam lah, sakit kepala lah. Buat juga kot dia tak boleh balik. Pasal dah niat umrah. Dan niat umrah. Niat juga. Tu yang sebab kita dalam umrah ni, perempuan-perempuan yang dah haid apa ni, so makan ubat lah apa dalam umrah. Kalau kita nak balik, dan kita tak bagi niat. Sebab masa umrah, masa haji tu banyak. Masa haji pun kita bagi. Cuma dekat Mekah pun kita dah larang perempuan ni buat dekat-dekat nak balik. Tak sempat. Tapi masa haji tak bertebang boleh buka. Umrah tak boleh tukar. Perempuan untuk maklumat perempuan, kalau dia kata balik 14 bulan balik. Saya tak boleh balik lah. Saya tak tawaf lagi. Saya tak boleh tawaf dan nak kita tawaf. Tak boleh. Saudi tak bagi. Saudi dia tak dengar semua. Balik sadar duduk dalam lokap. Betul? Lokap. Tapi bisa dulu saya boleh duduk sebulan. Lagi saya buka juga nak duduk. Siapa pun tak boleh duduk, petugas pun tak boleh balik. Malam ni semua ada banyak balik tu. Sebab ni dia ketat, dia ketuk sakat kalau dia ketuk pula. Ini senang, saya boleh duduk sebulan. Hari saya duduk 2 bulan, umrah boleh duduk sebulan. Kenapa saya boleh duduk sebulan? Sekarang dah tak bagi, Saudi tak bagi. Boleh faham lah. Takbiran tadi hari itu terlibur. Tapi puan-puan, bukan ada apa. Saya pegang lah tak apa. Balik-balik saya pegang tak apa. Saya pun dapat 100 ribu kan. Tak ada apa. Dia tak ada apa pegang ni.
Saya bilang, Umar tak tahu kalau aku tak tengok Rasulullah pucuk Hajar al-Aswad, nanti aku tak pucuk. Dia dalam batu biasa saja. Saya bilang, Umar, ya. Kita dah berniat untuk umrah dan berihram. Ada tiga pula perkara wajib kita. Ya, mesti. Okey. Lepas itu kita nak mula dengan pusingan pertama. Ya. Kalau kita tersentuh dan mengucup Tak boleh. Sebab dia sini ada wangi-wangian. Aha. Bila kita dalam ihram boleh kena wangi-wangian tak? Tak boleh. Dia arak pukul sini wangi. Istilam sahaja. Istilam bismillah ni. Istilam saja. You nak kucuk juga? Tak apa. Lepas tawaf. Lepas tahlul ke atau lepas tawaf tujuh kali? Kalau boleh dah siap semualah. Sebab belum tahlul dalam ihram lagi. Sebab belum sa'i belum habis lagi. Semua dah siap sa'ni mai saja tak kucuk. Tapi tak ada apa pun kucuk. Cuma kita minta ampun sajalah pada Allah. Kalau nak minta ampun, cukup dengan istilam sahaja. Sini boleh kucuk, sana tak kucuk. Puan-puan jangan ikut orang kat sana sebab mereka. Yang di Pakistan buka tudung dia bagi dekat kamar sampai beli rambut semua terbuka. Haram tak? Kali pertama kita masuk Kaabah, yang mana afdal? Tawaf kudub ala afdal ke atau tahiyatul masjid ala afdal? Oh ya, bagus. Dia kalau masuk Masjidil Haram, kita masuk terus tawaf tak ada tahiyatul masjid. Terus, tapi masuk-masuk, oh dekat nak masuk waktu, dia pun tak bagi masuk dah sini, ada tahiyatul masjid. Tawaf kudum untuk haji saja, umrah tak ada kudum. Haji saja, haji ifrad lah ada kudum. Haji tamattu tak ada jugalah, ifrad dengan qiran boleh buat kudum lah. Tapi umrah tak ada kudum lah. Umrah masuk saja niat umrah. Masuk saja kita nanti niat dekat Bir Ali. Zuhulaifah sebab kita masuk Madinah. Kapal terbang masuk terus Madinah. Semua bukan semua kapal terbang, tapi macam Haji Syukri kata lah, bukan semua kapal terbang boleh masuk Madinah. Dia ada kapal terbang yang tak boleh landing dekat Madinah lah. Madinah pun airport besar, tapi dia sesak lah, zahmah sesak. Jadi kita dari Asia boleh masuk, kita pilih kapal terbang yang boleh masuk terus Madinah. Masuk Madinah, kita buat semua kerja dekat Madinah 3 hari. Semua dah kita ziarah-ziarah siap dah. Kita pergi Mekah. Kenapa niat di Zuhulaifah ataupun Bir Ali. Kita laki-laki boleh mandi sunat ihram semua siap-siap. Jangan semayang sunat ihram. Pakai ihram semua pergi dekat masjid Zuhulaifah. Berhenti kat sana. Semayang tahiyatul masjid, semayang sunat ihram, semayang asar, semayang waktu apa yang ada. Kemudian niat dekat situ juga. Jangan pergi naik bas jalan sikit baru naik. Tak, di situ. Kita naik bas jalan sikit. Kalau dari sini pergi dekat situ saja, tak sampai balai polis dah, dan mihak lepas. Kena dam. Tengok kami tu rumah ni. Jadi niat dalam masjid juga. Dekat sana jangan buat apa jamak tau. Kita pun ada jemaah yang pergi pandai-pandai pergi buat jemaah. Jamak kawan aja. Tu yang bila duk cakap sini, dia duk cakap dengan kawan, dia saya marah. Jangan garang sikit, jadi marah. Sebab apa? Kawan aja duduk Madinah semayang tahiyat, semayang jamak. Lepas tu sampai Bir Ali tak semayang apa? Saya tak masih semayang apa? Nah, semayang asal lah. Tadi dah buat dah Zohor dengan asal. Siapa aja apa? Kawan dia apa lah dia? Kawan nak duduk pandai kan tu? Dia. Lali nak semayang apa? Habis semayang. Niat umrah dah lagi. Niat dekat batu lah dia. Masih tak boleh dia dah semayang sah. Dia dah buat jamak. Tapi dekat Mekah kita dah plan kita nak duduk beberapa hari. Kita tak ada jamak dah. Maksudnya Syafiq kita tak ada jamak dah. Tapi kita boleh. Tapi dia tak jamak lah. Dekat Mekah sayanglah jamak. Betul tak? Dia nak semayang dekat waktu. Dekat waktu. Boleh nak?
siapa yang nak pergi, yang tak pernah tawaf, yang pernah tu boleh tolong bantu sikit. Jangan kucuk tanganlah. Sini tak boleh kucuk rukun yang mana. Ha, sini kita Rabbana atina wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rahman ya rahim. Dan sampai sini bismillahirrahmanirrahim. Jangan pusing dah. Ni tiga-tiga. Sini mesti ada dekat Baitullah. Bau kita tengok sama dia. Bau ada dekat Baitullah. Tak payah angkat tangan dah dekat situ aja kucuk. Masa nak kucuk boleh. Ha, masa tawar tu boleh lah macam tu. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa Allahu akbar. Wa lillahi alhamd. Dia tak sampai tak sah salah ni. Tak sah kan? Sampai tak payah kucuk, tak boleh kucuk regular. Tapi ni tak boleh ni. Dia betul-betul dengan hadiah. Dia kena sampai dengan lepas-lepas buat tu takut senang tu. Subhanallah, walhamdulillah, walayah ni bagi tenaga kita bagi kuat. Jangan pusing-pusing lah, tengok sana, mata tengok sana, jangan tengok sana. Baik tengok mak, tengok tanah, tengok Baitullah. Bila tengok Baitullah, bau kat komisi. Bila tengok lain, bau komisi. Ha, tengok Baitullah, tak bau tak lain. Ha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Yang ni besar, dua kali pun boleh baca. Tapi ni kecil ni. Ha, kalau dia tak buka, tiga lagi, dia tengok dia. Rabbana. Ha, dia akan tinggi sikit kalau perempuan dia tak boleh angkat. Jangan batal tu, itu masa tawaf tak boleh batal wudu tu. Sekiranya bersentuh laki-laki dengan perempuan, tak apa, dimaafkan masa tawaf tu. Ha, masa tawaf sa'i tak ada wudu pun tak apalah, tak dapat pahala sunat dah. Dia taklid, bukan niat taklid dengan Hanafi, boleh, tapi kita tak taklid pun boleh, dah putus dah. Kata dari hotel kita keluar pukulan senerih laki-laki ke apa, tak batal. Sampai tu tawah pun kalau dia pun senerih kita muka ke apa ke pun tak batal. Tapi jangan kita tengok dia buat macam kata ni satu macam, ha, itu batal lah. Tapi buat tak boleh dah, tak batal. Sebab lah perempuan di negeri lain tak pakai stocking kan. Bila tak pakai stocking beretuk kan, laki-laki tak boleh pakai stocking. Sebab dari Iran tak boleh pakai stocking. Ha, sebab beretuk pula batal kan. Putih dalam muzakarah dah. Tak, katalah terlalu banyak. Ada kadang-kadang masa haji tu sampai kaki tangga masjid tu lagi
kita tak boleh duduk. Kita masuk masjid terus. Mana-mana pun boleh sembahyang salah. Jalan sini saja, sana sopah. Arah ni. Mutazam. Mutazam ni arah pintu Kaabah ni, dia dah arrow siah dah. Ila sofa. Tu sofa. Dia pun tu sofa. Dua bahasa dia pun dengan apa nama?